Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM meminta orang ramai membantu menjejaki seorang lelaki warga Britain dalam siasatan One Malaysia Development Berhad 1MDB. Paul Geoffrey Stadlen, 39 tahun, dikehendaki bagi membantu siasatan kes berprofil tinggi itu. Dia dilapor mempunyai alamat terakhir di unit A298 Blok A, Loft Central Condominium, Jalan Stesen Central, 5 KL Central, Kuala Lumpur. Sehubungan itu, orang ramai yang mengenali atau mempunyai maklumat mengenai Paul Stadlen diminta menghubungi penguasa kanan Zuhaila Arif di talian 03-8870-0364 atau email ke zuhaila@sprm.gov.my atau menghubungi penguasa Fahmi Muhammad Noor di talian 03-8870-0419 atau email ke muhammadfahmi@sprm.gov.my.